Surau juga menjadi tempat untuk qiyamulail i'tikaf bagi mereka yang mahu selain solat fardu. Tidak ada solat jemaah di adik surau. Bolehkah wanita haid duduk di dalamnya untuk mendengar kuliah? Baik, masalah surau, pandangan yang kuat dalam mazhab Syafi'i, boleh masuk perempuan yang haid dan duduk di dalamnya dengan syarat jangan menitikkan darah kerana najis. Bila menitik darah, maka hendaklah dia basuh kerana surau tidak dikira masjid dalam mazhab Syafi'i. Adapun dalam mazhab Hambali, surau musalla dikira masjid. Ya? Jadi bab surau dia hukum lain.